Terdapat sebanyak lebih daripada 50 volcano di Nicaragua. Ni first time lah aku daki volcano. Apatah lagi volcano boarding. Sekarang kita dekat one of the craters Masaya Volcano. Nampak itu. Assalamualaikum. Welcome to my channel Meng Mahawangsa. Video hari ini ialah episod ke-8 Overland Latin America, di mana aku telah masuk ke Nicaragua dan aku telah juga cuba volcano boarding. Sebelum tu, kepada mereka belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa share, komen dan juga like. Episod sebelum ni aku telah cerita di mana aku telah pergi antara negara-negara yang terbahaya di dunia, iaitu di El Salvador dan juga Honduras. So dari Tegucigalpa, Honduras, aku telah naik overnight bus selama 10 jam ke Nicaragua. So sekarang ni dekat sempadan Honduras Nicaragua. So dah masuk kawasan Nicaragua tapi dia punya border lambat sikit. Tengah tunggu pasport sekarang. So kita akan explore Nicaragua. Aku telah pergi ke ibu negara Nicaragua, iaitu Managua. Apabila aku sampai ke Managua, agak pelik jugalah sebab bandar dia kosong, tak ada orang. Rupa-rupanya diorang baru saja habis election dan mereka semua sedang cuti. Tak ramai orang dekat sini. Saya pun seorang saja, tak ada pembantu ke. So boleh lihat ni semua bangunan-bangunan. Ni church lama. Ni National Palace, besar gila. Sejak kemerdekaan Nicaragua daripada penjajahan Spain pada tahun 1821, mereka telah melalui fasa politik yang tidak stabil sehinggalah berlakunya Nicaraguan Revolution, di mana mereka hendak jatuhkan Somoza dictatorship pada tahun 1960-an dan 70-an. Revolution ini berlaku selama 12 tahun dan telah berlaku beberapa perang lah, dan akhirnya Parti Sosialis yang telah menang daripada revolusi ini pada tahun 1990. Aku hanya day trip saja di Managua dan pada petang tu aku terus pergi ke Leon. So right now I'm in the city of Leon, one of the colonial city in Nicaragua. Bandar Leon ni ialah bandar yang terpanas di Nicaragua kerana ia dikelilingi oleh volcano dan boleh rasalah bahang kepanasan daripada volcano ni. Leon juga merupakan antara bandar pertama penjajahan Spain di benua Amerika ini. Pada hari seterusnya aku telah buat volcano boarding di Cerro Negro, dan aktiviti ini kita kena pergi dengan grup tour lah. Di Nicaragua terdapat antara rantaian volcano yang agak mengagumkan. Terdapat sebanyak lebih daripada 50 volcano di Nicaragua dan ada 7 yang masih aktif lagi. Dan kita boleh pergi hiking ke volcano ni. Dan di volcano Cerro Negro, diorang buat aktiviti volcano boarding. Ni first time lah aku daki volcano, apatah lagi volcano boarding. Dan apabila kita mendaki volcano ni, kita rasa ekstra penat lah sebab boleh rasa kepanasan haba daripada volcano ni. Cerro Negro antara volcano yang sangat aktif, walaupun ia volcano yang baru wujud pada tahun 1850, tetapi sejak tu telah berlakunya volcano eruption sebanyak 23 kali dan yang terakhir sekali pada tahun 1999. So you see this one we're standing on right now, the one we do volcano boarding is all black. You see that one is all green. That one behind you are black. What do you think is the contrast? Or what do you think is that? What is the reason? Older? Which one? This one? That one, yeah, that one's older. Bila mendaki ni boleh dikatakan selama 45 minit, 1 jam macam tu sambil kita orang stop lah. Now we're gonna go on the board to go down. So we're on top of the volcano. Guide telah tunjuklah kawasan kereta di mana volcano ni boleh meletus. So semakin dekat boleh rasalah haba kepanasan dia dan juga asap-asap mula keluar. The second crater, this one, the first one is on that side. This, the smoke, that's just steam. It's not sulfur at all. I guess Aku telah pergi volcano boarding ni dengan grup yang besar lah.
Tapi hanya aku seorang saja yang ambil board yang aku boleh berdiri. Ini sebab aku teringin cubalah sebab pengalaman aku surfing dan snowboarding. Selain daripada tu, dia orang akan sediakan kita orang yellow suit dan juga mask sebab memang agak berabuk jugalah apabila turun daripada volcano ni. Ketinggiannya hanya 500 meter dan selama 1 minit jugalah nak turun. Dan aku jatuh banyak kali jugalah sebab susah nak maneuver board ni dekat atas batu-batu ni. Dan apabila kita jatuh, bukannya jatuh dalam air ataupun snow tapi atas batu-batu dan berabuk lah. Mungkin lebih baik ambil board yang boleh duduk, lagi fun lah. Sebab kita hanya dapat satu peluang saja turun volcano ni. Vamos! Was it good? Yeah? Selepas Leon, aku telah pergi ke Granada pula di bahagian selatan Nicaragua. Sekarang dekat Granada pula. Ni bandar kolonial Sepanyol. Granada dikatakan bandar pertama Eropah di benua Amerika di bawah penjajahan Spain. Bandar ini dibuka pada tahun 1524, sempena bandar bersejarah Granada di Spain. Dekat bandar ni memang penuhlah dengan peninggalan kekayaan kolonial Spain. Boleh nampaklah jelas dari architecture dan struktur di bandar ni. Granada juga terletak di tasik Nicaragua, iaitu tasik terbesar di Central America dan tasik ke-12 terbesar di dunia. Selain daripada tu, aku pergi volcano hunting. Dan hari ni kita akan pergi ke volcano yang boleh nampak lava lah kot. Ini senang sikit, boleh naik kereta sampai. Di Nicaragua terdapat 78 kawasan yang terpelihara dan di Masaya Volcano National Park adalah yang pertama dan terbesar di Nicaragua, di mana besarnya ialah 54 km persegi. Ni first time lah aku pergi ke volcano hidup dan boleh nampaklah ia sedang membuat. Sekarang kita dekat one of the craters Masaya Volcano. Nampak itu berasap. Masaya Volcano terletak di bahagian yang dikenali sebagai Central America Volcanic Belt, iaitu satu rantaian volcano yang terdapat di Central America dari negara Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua dan juga Costa Rica. Alright guys, itu sajalah cerita pengalaman aku di Nicaragua. Episod seterusnya ialah bahagian terakhir trip aku di Central America, di mana aku telah pergi ke Costa Rica dan juga Panama. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa tekan butang loceng notification supaya korang dapat update video yang terkini. Alright guys, thank you for watching. Assalamualaikum.